mula kita letakkan lumut, pokok lumut ni dekat atas pasu yang memang saya beli ras lah tadi. Saya cuma top up je sikit-sikit ya. Lepas itu okay. Okay. Saya cucukkan sini. Patutnya saya pendekkan sikit pun tak apa. Tapi pokok bunga saya kan, so saya tak kisah sangat lah. Dia ada menjunam tak apa. Okey, lepas tu kita cucuklah suka hati kita. Dekat mana kita rasa kita perlu cucuk eh? Dia punya tu. Sekejap. You akan nampak dia macam tak apa menarik lagi. Sebab baru sikit eh. Saya tak... Kita cucuk. Ni dah cukup seni dah ni. Sebenarnya. Kita rasa dia mesti akan menjunam sikit ke apa ke. Ada aku kisah. Sebab pasu dia kecil. Benda tebal tau hidung dia. Haa, tu lah. Kualiti kat dia. Oh, dia yang kayu tu memang kayu tu memang tinggi. Haa, memang tinggi. Haa. Memang dia ada setara tinggi macam ni. Dia bukan sahaja pacar. Tapi kurang nak cuci.